Nakal deh. Ya ya ya. Go. Go jauh kumil cha. Jadi double. Jadi siapa? Belnamat geng. Gerang siapa belnamat geng ya ni go ya. Ya ya ya. Go. Ya ya. Nak ni tu ya. Ya ya ya. Yang di caca wan ni go. Ya tu orang mai sistem macam tu, pingrang itu panggal dia macam sama, double belum nampak gen deh, gerang siapa belum nampak gen, cakap siapa belum nampak gen, ya cakau gerang tunga, ya kemerma gerang ma, ya tu deh, itu orang ni sense, gerang dia sejam. Mereka jahat sih tentang manusia jahat lah ya. Ya, ya. Jauh bah kerang dong ah. Kemel cha, jauh. Ya. Macam jauh kerang cajo, kemel cajo. Nampai sistem macam cajo. Ya wa, ya wa, ya, ya. Ini berpengang. Ya. Ya. Yeah.